Hello semua. Hari ini bersama Jelita kita akan dalam rancangan talk show Chit Chat bersama Jelita. Saya Jelita dan hari ini kita akan ada tetamu istimewa, iaitu Vizla. Vizla akan perkenalkan diri. So, Vizla daripada mana? Nama saya Vizla. Saya seorang pakar psikologi klinikal dan saya bekerja di satu praktis psikologi yang dipanggil Mindworks. Okey. Hari ini kita akan kupas beberapa isu lah tentang transgender. Macam saya pun transgender. Okey, so saya nak tahu beberapa isu lah dari segi macam DSM, gender dysphoria and gender identity. Kita sendiri pun tak faham apa itu DSM. So boleh tak Vizla terangkan sedikit sebanyak tentang DSM? DSM nama penuhnya adalah Diagnostic dan Statistical Manual bahasa Inggeris, dan ia adalah satu buku di mana ada garis panduan kepada pakar psikologis klinikal dan psikiatri, mereka yang bekerja dalam bidang kesihatan mental lah, untuk menolong membuat diagnosis untuk mereka yang mempunyai masalah kesihatan mental. Boleh tak Vizla terangkan apa itu gender dysphoria? Gender dysphoria adalah keadaan di mana ada kekeliruan, confusion, apabila seseorang itu mendapati bahawa gender dia, macam mana dia rasa macam lelaki ke perempuan berlainan dengan badan dia, sebab badan dia opposite dengan gender yang dia rasa lah. Contohnya saya seorang perempuan, saya dilahirkan dengan badan perempuan. Tapi saya rasa macam sebenarnya saya seorang lelaki, tapi badan saya berlainan dengan apa yang saya rasa. So apabila ada kelainan tu dapat confuse. Itu dipanggil gender dysphoria. Confusion tu, kekeliruan dan juga kemurungan yang mendatangi selepas ada confusion tu. Masalah sosial, orang tak accept kita pun tak accept diri kita sendiri. Itu adalah masalah, bukan transgender yang masalah. Maksudnya apabila seseorang transgender, tak apa, kita perlu membantu dia dan untuk menjadi gender yang dia rasa dia seperti lah. Tapi yang confusion, yang kemurungan, yang kebimbangan yang dia hadapi itu yang masalah dia. Bukan isu transgender yang masalah. Vizla, macam saya sendiri, pengalaman saya masa kanak-kanak, bila saya di darjah 6, saya dah ada confused kat situ. Kan, bila kita semakin membesar, kita dah ramai kawan, kita dah kenal sikit sebanyak apa itu dunia luar. Di situ saya ada confused tentang diri saya lah. Pernah satu hari saya berdiri di depan cermin, saya melihat sendiri bila saya berjalan seperti lelaki, berlagak seperti lelaki, saya tak rasa itu diri saya. Masa kita nak dapatkan tahap nak tahu siapa diri kita yang sebenarnya dengan keadaan kita masa tu, memang pernah ada rasa kemurungan lah. Pernah macam duduk seorangan, tertanya-tanya kenapa saya macam ni, siapa diri saya sebenar kan. Itu yang Vizla kata tadi, gender dysphoria. Gender dysphoria. So sekarang saya dah faham. Vizla, jika seseorang itu ada gender dysphoria ataupun gender identity disorder, perlukah mereka ni mendapat rawatan? Rawatan tu ada dua fasa. Perawatan fasa pertama adalah untuk menangani masalah kemurungan atau kebimbangan, keresahan yang seseorang tu ada, dan rawatan keduanya adalah untuk kita transition. Kita mengubah diri untuk menjadi gender yang kita nak. Dia rasa macam dia lelaki, dia pun dapat hormon, dia dapat treatment untuk menjadikan dia lelaki. Kalau dia rasa macam perempuan, dia dapat hormon dan semuanya untuk buat dia actually perempuan. So, bila isu tentang DSM, gender dysphoria dan identity ni, bila saya dah dapat tahu ni semua, kiranya saya ni adalah normal lah, bukan transformer lah. Bukan. Okey. Definitely normal.
Ingat, itu bukan transformer. I adalah seorang yang normal. Betul? Betul. Okey. Okey, terima kasih Rizla kerana banyak bagi info tentang isu-isu transgender ni. Saya harap mereka yang di luar sana mendapat info yang secukupnya daripada Rizla tentang apa yang kita nak tahu tentang seorang transgender tu. Ingat, transgender itu normal, bukan mental. Dia adalah manusia biasa juga, like me. Terima kasih, jumpa lagi. Bye.